Semua rakyat kini menikmati diesel bersubsidi seragam bermula 1 Julai. Mulai 1 Julai, harga diesel bersubsidi disamakan di Semenanjung dan Borneo kepada RM2.10. Sebelum ini, ketimpangan harga diesel sangat ketara. Rakyat Malaysia membayar RM4.07 sementara di Malaysia Timur RM2.15. Perbezaan RM1.92 ataupun hampir 100%. Kini, subsidi diesel dan petrol digabungkan dengan had keseluruhan 200 liter tanpa membeza wilayah. Sejak 2024, diesel tanpa subsidi telah dikenakan di Semenanjung manakala Borneo terus menikmati subsidi. Langkah penyeragaman ini akhirnya memberikan keadilan kepada pengguna di kedua-dua wilayah. Namun, bukan semua pihak menyokong had subsidi yang sama ini. Dewan Usahawan Bumiputera Sarawak, Cawangan Miri, meminta subsidi bahan api di Borneo dipertingkatkan kepada 300 liter. Pengerusi Muhammad Hafiz Rohani menjelaskan bahawa golongan petani, pekebun kecil, peniaga, kontraktor, guru, petugas kesihatan serta penduduk luar bandar bergantung kepada four-wheel drive sebagai keperluan harian. Desakan yang sama dikemukakan oleh Ketua DAP Sabah Pung Ji Z dan Ketua DAP Sarawak Chong Chiang Zin. Mereka berkata 300 liter untuk Borneo dan bukan 200 liter sahaja. Jika kerajaan persekutuan bersetuju dengan cadangan-cadangan ini, subsidi tambahan akan ditanggung oleh mereka. Kos sehingga RM160 pengguna di Malaysia Timur. Sementara itu, pemimpin politik Malaysia Barat nampaknya kurang menaruh perhatian kepada keputusan ini dengan fokus tertumpu kepada pilihan raya Johor. Padahal subsidi diesel ini mampu menjimatkan setiap pemilik kenderaan di Malaysia Barat sehingga RM320 sebulan.